Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik-adik semua, hari ini kita jumpa lagi bersama dengan Ustazah Wan Yati dalam channel Ustazah Wan Yati. Hari ini kita akan teruskan lagi pelajaran kita iaitu Pendidikan Islam tahun 6, Allah bersifat kalam. Baiklah adik-adik, kita akan teruskan lagi pelajaran kita pada hari ini iaitu Allah bersifat kalam. Terlebih dahulu Ustazah akan sebutkan objektif pelajaran kita pada hari ini. Yang pertama, menganalisis kesan meyakini Allah bersifat kalam dalam kehidupan seharian. Yang kedua, menjelaskan cara membuktikan keyakinan Allah bersifat kalam melalui tindakan. Yang ketiga, menyelesaikan contoh masalah mengikut kefahaman dan keyakinan tentang Allah bersifat kalam. Allah bersifat kalam, maksud di sini, sifat Allah mempunyai 20 sifat dan salah satu daripadanya ialah kalam. Terdapat sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanah wal hasanatu bi asyri amsalihha. La aqul alif lam mim harfun walakin alif harfun wa lam harfun wa mim harfun." Rawahu Tirmizi. Maksudnya, sesiapa yang membaca satu huruf daripada kitab Allah, dia akan memperoleh satu kebaikan. Satu kebaikan akan digandakan dengan 10 kali ganda. Aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf, tetapi alif satu huruf, lam satu huruf dan mim satu huruf. Begitulah adik-adik maksud hadis ini. Besar sekali fadilat yang akan diperolehi kepada sesiapa yang membaca kitabullah. Maksud kitabullah di sini ialah Al-Quran. Barang siapa yang membaca satu huruf akan dibalas dengan 10 kebaikan. Jadi, hendaklah kita selalu membaca Al-Quran dan jadikan Al-Quran sebagai teman hidup kita. Okey, Ustazah akan terangkan arti sifat kalam. Sebelum kita teruskan pelajaran ini, adik-adik perlulah memahami arti maksud sifat kalam. Sifat kalam Allah berarti Allah Maha berkata-kata. Allah Ta'ala Maha berkata-kata tanpa memerlukan alat bantuan dan perantaraan. Jadi kat sini maksud kalam ialah Allah Maha berkata-kata. Hukumnya kita wajib beriman bahawa Allah bersifat kalam. Kita wajib beriman, wajib percaya dan yakin bahawa Allah itu bersifat Maha berkata-kata. Cara Allah berkata-kata tidak serupa sama sekali dengan makhluk. Jadi adik-adik janganlah membayangkan bahawa apabila manusia berkata-kata sama seperti Allah berkata-kata. Memang tidak sama sekali antara Allah dan manusia. Terlalu besar jurangnya dan manusia adalah makhluk yang diciptakan Allah. Tentu ada kelemahan. Okey, kat sini terdapat dalil nakli firman Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kallamallahu Musa taklima. Maksudnya, dan Allah telah berkata-kata kepada Nabi Musa dengan kata-kata secara langsung. Tidak ada perantaraan. Jelas menunjukkan bahawa kisah antara Nabi Musa dan Nabi Musa dan Allah Ta'ala menunjukkan bahawa Allah telah berkata-kata secara langsung kepada Nabi Musa.
Manakala dalil akli pula, jika Allah tidak boleh berkata-kata, maka berlakulah kekurangan baginya. Sedangkan mustahil bagi Allah bersifat kekurangan. Sesungguhnya bagi Allah segala sifat kesempurnaan dan kemuliaan. Baiklah adik-adik, kita akan tengok seterusnya. Ustazah ulang lagi sekali. Kita sebagai orang Islam, hukum beriman bahawa Allah bersifat kalam ialah wajib. Di sini terdapat info tentang tajuk yang kita pelajari, iaitu Al-Quran ialah kalamullah. Al-Quran ialah kata-kata Allah yang telah diturunkan sebagai mukjizat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan apabila kita membacanya ia merupakan satu ibadah. Seterusnya, sifat kalam Allah mengandungi suruhan, tegahan dan pemberitahuan yang berupa wahyu kepada para rasulnya seperti Al-Quran, Taurat, Injil dan Zabur. Okey. Seterusnya, Ustazah harap adik-adik boleh rujuk buku teks masing-masing. Okey, boleh dengar Ustazah bacakan ataupun adik-adik boleh baca bersama-sama dengan Ustazah. Di sini terdapat sebuah cerita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Musa alaihi salam, junjungan mulia, membawa risalah Islam bergema. Menentang Fir'aun, bongkak derhaka, berkata-kata dengan Allah, mukjizat dikurnia. Kawan-kawan yang dihormati, Nabi Musa alaihissalam diutuskan Allah untuk memimpin Bani Israel ke jalan yang benar. Nabi Musa alaihissalam ialah Nabi yang boleh bercakap terus dengan Allah. Dalam Al-Quran ada menceritakan tentang mukjizat Nabi Musa alaihissalam seperti dalam surah Toha ayat 11 hingga 15. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, maka apabila ia sampai ke tempat api itu, kedengaran ia diseru, wahai Musa, sesungguhnya aku Tuhanmu, bukalah kasutmu, kerana engkau sekarang berada di lembah tua yang suci. Aku telah memilihmu menjadi Rasul. Dengarlah apa yang diwahyukan kepadamu. Sesungguhnya akulah Allah, tiada Tuhan melainkan aku. Oleh itu sembahlah aku dan dirikanlah solat untuk mengingatiku. Firman Allah Ta'ala lagi, sesungguhnya hari kiamat itu tetap akan datang. Aku sembunyikan masa datangnya supaya tiap-tiap diri dibalas dengan apa yang diusahakan. Kawan-kawan yang dihormati Allah sekalian, begitulah mukjizat Nabi Musa alaihissalam yang dapat berkata-kata dengan Allah. Oleh itu, kita wajib beriman bahawa Allah bersifat kalam dengan meyakini Allah bahawa Maha berkata-kata dan kata-kata Allah berbeza daripada makhluknya serta tidak memerlukan alat dan perantaraan. Apabila kita beriman dengan sifat kalam Allah, banyak kesannya dalam kehidupan kita, iaitu yang pertama, mengakui kebesaran dan keagungan Allah. Yang kedua, menjadikan Al-Quran sebagai pegangan dalam kehidupan. Yang ketiga, beramal dengan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangannya. Dan yang keempat, dikasihi dan dirahmati Allah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah adik-adik, Ustazah harap adik-adik faham dengan apa yang telah kita pelajari tentang sifat Allah kalam dan kesan yang akan diperolehi sekiranya kita beriman dengan sifat kalam Allah. Di sini terdapat satu rumusan yang boleh kita capai, iaitu kalamullah tidak dapat dijangkau oleh akal fikiran manusia. Kita wajib beriman dengan sifat Allah, sifat kalamullah
dan mentaati perintah Allah serta meninggalkan larangannya. Kerana di dalam Al-Quran, Al-Quran merupakan kalamullah, di dalamnya terdapat larangan, suruhan. Jadi kita sebagai umat Islam hendaklah patuh apa yang terdapat di dalam Al-Quran. Baiklah adik-adik, Ustazah harap adik-adik faham dengan video yang telah Ustazah sampaikan. Semoga video ini bermanfaat untuk semua. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa klik subscribe supaya sebagai tanda sokongan adik-adik kepada Ustazah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.